summon. Yung mga jigrom sa pala. Tangan kita yung wakay. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, chomero. Oh, me. Awa, tak pandai lagi ke? Stino Haliza. Sabda, ay. Alright, cantik. Ya sayang, ibu tengah goreng apa punya donat. Tu dia goreng gebu, masya Allah, bagus sangat. Okay, siapa nak? Siapa nak resepi? Beritahu saya. Ni, jawablah komen. Wow, you donat. Tak nak gula? Tak nak gula ke? Okay, tak nak gula. Ibu bagi yang tak ada gula, okay? Di mana mana sayang, baru mana? Baru masak. Ini ibu punya. Nyam nyam nyam. Sedapnya. Afia nak? Which one you want? Ini? Ini. Okay, okay. Tunggu dia sejuk ya. Nanti bagi dia kipas ya. Tunggu tu. Ibu letak dua. Okay? Alright. Satu je. Okay, satu je. Oh, four? Ingat kan ambil satu. Turun empat. Same one. Siapa? Okay. Itu dalam. Bagus sangat. How is it? Good. You like it? Nyam-nyam tak? Sedap ya? Kiss ibu. Love you. Makan banyak tau. Panjat. Kek dulu sayang. Macam mana? Kek dulu. Pandai. Holo. Saya minum.
Dia teringin nak masuk ke tempat dalam. Nak apa? Yang gelap. Breathe. Ha ha ha. Ha. Yang pertama yang jatuh. Elok jatuh dia sebab kita letak net kan. Bau pun dah ada bau wangi dia. Musang King. Alhamdulillah, pokok sendiri. Tahu,